Assalamualaikum guys. Hari ni kita ada kayuhan ke jeram 2. Minggu lepas ke jeram 1, hari ni ke jeram 2. Anggaran kayuhan 30 lebih km kilometer. Minggu lepas 12 km saja. Okey, kita tengok road hari ni macam mana. Okey guys. Okey guys. Kayuhan jeram 2. Jeram 2. Minggu lepas kita jeram 1, hari ni jeram 2 ya. Hari ni kita barai ya. Permulaan. Bismillahirrahmanirrahim. Parah juga lah. Nak ke jeram 2 ni. Tu banyak menaik menurun. Straight ni. Pasca nak hujan. Sekejap lagi mesti lencun habis. Pasca. Jadi baru 7 km guys. Lepak wey. Ni punca. 7 km. Ni kan dari atas masuk bawah dah. Casting baik, casting ni. Ha.
Lepas tangan sikit. Tuan, apa pasangan anda? Marai Mat, marai. Jeram satu eh, jeram dua bukan jeram satu. Dauhi ni tak rekod. Dauhi baik. Assalamualaikum. Kita sudah masuk pintu jeram. Hampir 2 jam. Pukul 11. Hey. Jeram 2 geng. Berapa geng? 14.5. 9 meter. 2 jam lebih ya? Ya. 1 jam 48 minit. 48 minit. Jeram 2, mari kita pulang. Mana cik, akak-akak naik kereta.
Marilah pulang, marilah pulang. Barai, tetap barai. Terus kali ya. Jeram tu. Pergi balik 30 lebih km. Empat, 44. Akhirnya dah keluar. Ah. Empat, jadi